Bidik TV KPM. Seterusnya kita melihat kepada bahagian A, iaitu cikgu katakan tadi, iaitu bahagian esei ringkas, ya. Okey, kita buat sedikit ulangan. Jadi tadi esei ringkas kita perlu jawab 5 soalan, esei pendek 6 markah setiap satu soalan dan 9 minit diperuntukkan untuk setiap soalan. Okey. Okey. Dalam bahagian A ini, bentuk soalannya memerlukan kita menghafal dan juga memahami topik-topik dalam kertas 3 ini. Apa bentuk soalan hafalan tadi? Kita lihat kepada kata kuncinya. Contoh soalan dia mesti bermula dengan berikan, nyatakan, jelaskan apakah. Bentuk soalan hafalan ini memerlukan kita terus memberi jawapan yang spesifik ataupun jawapan yang khusus, ya. Manakala untuk soalan pemahaman, ya, soalannya akan bermula biasanya contoh bermula dengan huraikan, bagaimanakah, jelaskan, tafsirkan, ya. Maknanya dia memerlukan kita memberikan penerangan secara tersusun ataupun teratur, memberikan sebab dan sebagainya lah. Itu dalam bentuk pemahaman apa yang kita faham, ya. Right. Jadi bagaimanakah kita nak mendapat markah yang baik untuk bahagian A ni? Semua orang nak dapat markah baik kan? Dah 30 markah tadi kan? Jadi untuk bahagian A yang paling penting sebenarnya apa? Ialah perancangan dan pengurusan masa. Jadi kita katakan tadi, cikgu kata mesti pilih soalan yang terbaik. Macam mana nak pilih soalan yang terbaik tu tadi? Kita kena lihat kepada kata kunci ataupun kata tugas yang sebelum ni tadi kita tengok kan. Apakah, jelaskan. Dah tahu kata kunci, barulah kita boleh rangka isi jawapan kita. Kita dah tahu, dah faham, kita dah dah ada persediaan awal, tengok soalan, kita dah boleh agak apa yang perlu kita jawab. Right. So, apa benda kata kunci ni, cikgu? Apa dia kata tugas? Pelajar saya akan tanya. Sebenarnya bila kata kunci atau kata tugas ni, dia merupakan arahan. Merupakan arahan ataupun kehendak soalan. Soalan tu nak apa? Nak suruh kita buat apa? Rujuk kepada kata tugasnya. Bila kita dah tahu, kita faham, maka kita boleh memberi jawapan yang bagus, yang tepat, yang betul, dan kita juga kena rujuk kepada soalan tersebut. Berapa markah yang diberikan? Satu ke? Biasanya nyatakan, berikan 1 markah. Ataupun jelaskan 3 markah ke, 6 markah ke, terangkan 6 markah. Jadi bergantung kepada soalan yang diberikan. Alright, so cikgu ada contoh soalan di sini, iaitu contoh soalan STPM 2019. Soalannya berbunyi, dengan memberikan contoh, jelaskan bagaimana perkara yang berikut mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. So, perkara yang pertama ini ialah perbezaan jumlah jam bekerja. So, kita tengok dia minta apa? Kata kuncinya di sini ialah apa? Jelaskan. Jelaskan. Dia kata jelaskan. Jelaskan dengan beri contoh, kita kena jelaskan. Jelaskan apa? Jelaskan bagaimana perbezaan jumlah jam bekerja itu boleh mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. So, cadangan jawapan cikgu, kita nyatakan pekerja yang bekerja lebih masa atau jumlah jam yang lebih lama akan dibayar upah yang lebih tinggi berbanding dengan pekerja yang bekerja jumlah jam yang lebih pendek. Ataupun kita bagi contoh, 6 hari seminggu berbanding dengan orang yang bekerja 5 hari seminggu. Tentunya yang 6 hari seminggu akan dapat upah yang lebih tinggi. Nah, untuk soalan seperti ini, sekiranya pelajar memberi contoh perbandingan pekerjaan. Misalnya, bandingkan antara guru dengan kerani. Jawapan ini tidak tepat. Bila kita membanding, kita kata contohnya pekerjaan guru dengan kerani. Tak semestinya guru itu, bila kita nampak macam guru balik awal gajinya
lebih rendah. No. Untuk perbezaan jumlah jam bekerja, kita dengan contoh yang kita beri itu jawapannya tidak tepat kerana perbezaan antara guru dan kerani itu adalah berdasarkan kepada kelulusan. Okay. Bukan jam bekerja. Ya? Okey. Seterusnya, yang kedua, kita kena jelaskan bagaimana ganjaran bukan wang ini boleh mempengaruhi perbezaan tingkat upah mengikut pekerjaan. Kita kena faham terlebih dahulu apa itu ganjaran bukan wang. Jawapan yang saya syorkan ialah pekerja yang menerima ganjaran bukan wang akan mendapat upah yang lebih rendah berbanding pekerja yang mendapat ganjaran upah wang, bukan wang. Apa dia bentuk ganjaran bukan wang? Seperti kemudahan perumahan, diberi perubatan percuma. Ini kita memberi contoh untuk menunjukkan bahawa kita faham. Jadi bila ada dapat ganjaran bukan wang, maka pendapatan atau upah yang diterima adalah lebih rendah. Dan yang akhir di sini, dengan memberikan contoh, jelaskan bagaimana perbezaan kemahiran itu boleh mempengaruhi tingkat upah mengikut pekerjaan. Okey. Perbezaan kemahiran, kita nyatakanlah pekerja yang mempunyai kemahiran yang khusus atau berkemahiran tinggi secara relatif atau secara bandingan akan mendapat upah yang lebih tinggi berbanding yang kurang kemahiran. Dan kita boleh berikan contoh, contohnya seperti pakar bedah, ataupun akaunten bertauliah. Mereka ini akan mendapat tingkat upah yang lebih tinggi berbanding yang tidak mempunyai kemahiran ini. Nah, untuk soalan seperti ini, sekiranya pelajar hanya menjawab mengatakan bahawa mereka yang mempunyai kemahiran yang khusus akan mendapat upah yang lebih tinggi tanpa mereka membandingkan dengan yang tidak mempunyai kemahiran, maka mereka akan kehilangan markah di sini. Kerana soalan itu dengan jelas menyatakan perbezaan kemahiran, maka kita kena menerangkan tentang perbezaan kemahiran itu. Sebab kata kuncinya jelaskan. Alright. Cikgu ada lagi satu soalan contoh, iaitu juga soalan STPM 2019 meminta kita menerangkan perbezaan antara kos sara hidup dengan taraf hidup. Terangkan perbezaan. Dia minta kita menerangkan sesuatu. Terangkan apa? Kos sara hidup. Beza kos sara hidup dengan taraf hidup. Maka kita kena jelaskan apa itu kos sara hidup. Jumlah perbelanjaan yang diperlukan oleh seseorang untuk meneruskan kehidupan ataupun dia merupakan kos yang dia terpaksa tanggung untuk dia memenuhi keperluan asas. Sementara taraf hidup pula, dia mengukur jumlah barang ataupun perkhidmatan yang dapat kita gunakan untuk meneruskan kehidupan berdasarkan upah ataupun pendapatan yang kita terima. Yang kedua, kita kena jelaskan hubungan antara kos sara hidup dengan taraf hidup. Nak jelaskan apa? Hubungan ni macam mana? Apa hubungan yang dia ada? Okey, kita tahu dia hubungan tu, kita kata dia berhubungan secara negatif atau secara songsang. Kita kena fahamkan, terangkan apa yang kita maksudkan dengan berhubungan songsang tadi. Iaitu bila kos sara hidup meningkat, maka taraf hidup akan menurun. Bila kos sara hidup menurun, maka taraf hidup akan meningkat. Itu yang kita nak menunjukkan bahawa kita faham hubungan songsang atau negatif tadi. Right, seterusnya dia meminta kita, soalan inti meminta kita menerangkan kesan inflasi terhadap kos sara hidup dan taraf hidup. Inflasi apa kesannya kepada kos sara hidup rakyat atau individu? Inflasi tadi akan meningkatkan kos sara hidup kerana barang menjadi lebih mahal, maka lebih banyak perbelanjaan yang akan kita keluarkan. Kita rujuk tadi pada yang A tadi, maka lebih banyak barang yang akan kita
lebih mahal lah untuk mendapatkan barangan yang sama, dan ini akan mengurangkan taraf hidup rakyat. Okey. Soalan yang contoh soalan ketiga yang saya ada ialah STPM 2016 yang soalannya berbunyi, terangkan tiga kesan positif perdagangan antarabangsa kepada pengguna domestik. Terangkan apa? Tiga kesan positif perdagangan antarabangsa kepada pengguna domestik. Okey. So, pilihan jawapan yang kita ada, meningkatkan pilihan pengguna. Pengguna bukan sahaja dapat barangan tempatan tetapi juga boleh mendapatkan barangan import. Yang kedua, okey, harga barangan lebih murah. Perdagangan antarabangsa menyebabkan bila pengeluar dia ada pasaran yang lebih luas, maka dia boleh mengeluarkan barang yang lebih banyak. So bila keluar secara besar-besaran, mereka boleh menikmati ekonomi bidangan. Yang mana ini menyebabkan kos pengeluaran berkurangan ataupun turun dan produk boleh dihasilkan dengan lebih cekap. Okey. Okey. Apa lagi kesannya? Menikmati barangan yang tak dikeluarkan dalam negara disebabkan oleh perbezaan sumber semula jadi, jenis tanah, iklim yang berbeza. Maka barangan yang kita tak dapat keluarkan dalam negara, kita boleh import daripada negara luar. So kita boleh menikmati barang yang tak dikeluarkan dalam negara. Okey, dan akhirnya meningkatkan guna tenaga. Perdagangan antarabangsa boleh mencipta banyak peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat. Bila kita keluar secara besar-besaran, kita memerlukan tenaga buruh yang lebih banyak. Okey. Right. Untuk soalan seperti ini, bila kita tengok soalan tiga kesan positif, boleh tak kita nyatakan bahawa kesan positifnya boleh keluar lebih banyak? Keluaran lebih banyak. Adakah ia sesuai untuk menjawab soalan ini? Soalan ini dia merujukkan kepada apa? Pengguna domestik. Pengguna domestik ni. Pengguna domestik. So, apa kesan positif kepada pengguna domestik? Kalau kita sebut tentang faedah, peluasan pasaran, adakah ia memberi kesan kepada pengguna domestik? Dia tak ada apa-apa. Itu adalah faedah kepada pengeluar. Betul. Jadi soalan jawapan itu kita akan menyebabkan kita kehilangan markah. Jadi para pelajar kena alert bahawa perdagangan antarabangsa ini kesan positif yang diminta ialah kepada siapa? Kepada pengguna domestik. Alright. So jawablah kepada pengguna domestik. Jangan jawab secara umum kebaikan perdagangan antarabangsa. Kebanyakan calon dia suka buat kesilapan, tengok je, tidak baca soalan dengan teliti, terus menjawab. Okay. Alright. Yang akhir cikgu ada soalan yang terakhir, soalan STPM 2017 untuk bahagian A ni. Okey. Soalan ni kita nampak yang cikgu katakan tadi bahawa dia punya kata kunci. Nyatakan. Nyatakan tu ialah kita kata tugasnya dia minta kita terus nyatakan, iaitu dia meminta kita memberi jawapan yang spesifik, yang khusus. Nyatakan dua jenis pinjaman yang ditawarkan oleh Bank Perdagangan. Dan yang kedua, soalan ini senaraikan. Senarai je. Senaraikan dua agensi. Dia tak minta terangkan peranan dua agensi ke. Dia kata senaraikan saja. Markahnya pun dua. Dua. Jadi ini adalah bentuk-bentuk soalan yang perlukan hafalan. Pelajar kena hafal apa benda dia agensi, apa dia agensi, apa dia jenis pinjaman. So cadangan jawapan cikgu
Okey, untuk dua jenis pinjaman, ada banyak pinjaman cikgu bagi. Mm-hmm. Pilihlah dua di sini. Mm-hmm. Eh, sama ada kita kata pinjaman overdraft, pinjaman bercagar, eh, atau pinjaman persendirian, pinjaman kad kredit, mendiskaunkan bil-bil pertukaran. Mm-hmm. Pelajar boleh beri banyak, pilih dua sahaja. Cikgu, anda kata kalau pelajar memberikan lebih daripada dua jawapan, adakah itu diterima? Okey, kalau dekat sini tak ada masalah. Okey. Ah, di sini tak ada masalah. Kita boleh beri lebih daripada dua. Mungkin ada yang salah kan? Ha, tapi mungkin ada yang pertama yang kedua tu betul, kita akan terima. Okey. Ya. Ah, cuma pelajar tidak digalakkan untuk menjawab soalan tadi kita kata di bahagian A, perlu pilih 5 soalan daripada 6. Okey. Tapi pelajar ni jawab 6 soalan. Ah, 6 soalan. Kenapa kita tak galakkan? Kerana bila jawab 6 maksudnya perancangan untuk menjawab soalan esei tadi dah ke laut. Kita dah tak mengikut masa tadi. Yeah. Kan? Kita dah tak mengikut masa. Itu memanglah kata maknanya pelajar kalau dia tak jawab 6 soalan sama ada dia tidak dapat jawab soalan yang lain tu dengan baik. Atau dia terlalu pandai, semua soalan dia tahu. Antara dua lah kan? Antara dua. So kita teruskan dekat sini. Senaraikan dua agensi. Dua agensi pemberi kredit. Apa agensi pemberi kredit? Kadang pelajar ni bila dia ingat, pemberi kredit, beri pinjaman, bank perdagangan. Tapi kita dah sebut sini agensi selain bank perdagangan. Selain bank perdagangan contohnya kita ada Maybank, CIMB, tapi selain bank perdagangan, kalau pelajar-pelajar dan bersedia, dia tahu dah antaranya koperasi, pajak gadai, Amanah Ikhtiar Malaysia, syarikat kewangan, institusi kabungan, bank-bank pembangunan, syarikat insurans. Ini bentuk ataupun agensi yang dia boleh beri. Cikgu bagi banyak, cuma pilihlah dua, senaraikan saja. Dua. Baiklah, cikgu, Ria ada soalan cikgu. Tadi kalau kita tengok untuk apa kesan positif perdagangan antarabangsa tu, boleh ke kalau pelajar-pelajar menyatakan faedah yang diperolehi? Contohnya kalau kita tengok perluasan pasaran ataupun hasil keluaran meningkat. Sebab itu pun kita boleh dikira sebagai kesan positif juga kan, cikgu? Okey. Yang cikgu katakan tadi, kesan positif kepada pengguna domestik. Sekali lagi cikgu ingatkan, kalau kita sebut faedah tadi, perluasan pasaran. Apa lagi satu tadi dia sebut? Hasil keluaran meningkat. Hasil keluaran meningkat. Adakah hasil keluaran meningkat itu memberi kesan yang baik kepada pengguna? Ataupun kepada pengeluar? Pengeluar saya rasa, cikgu. Jadinya bukan kita kata kesan itu memang kesan positif tetapi tidak menjurus kepada pengguna domestik. Okey. Itu kita ada lagi di sini tadi. So ada satu last soalan di sini. Mengapakah cagaran boleh menjadi satu masalah kepada peminjam untuk mendapatkan pinjaman? Tadi kita tengok salah satu contoh ialah pinjaman bercagar. Kan? So, kenapa pula cagaran ni jadi masalah kepada peminjam? Pelajar kena faham, kemungkinan kita nak buat pinjaman tapi tidak lulus kerana kita tidak boleh sediakan cagaran. Cagaran yang dikehendaki biasanya oleh institusi kewangan atau bank ialah aset tetap. Ataupun ada cagaran tetapi nilai cagaran yang disediakan adalah terlalu rendah daripada jumlah pinjaman yang dipohon. Inilah masalah yang sering dihadapi oleh peminjam. Ada aset tetapi asetnya rendah kerana kita nak buat pinjaman yang lebih tinggi. Saya harap saya telah pun menjelaskan bentuk-bentuk soalan ni berdasarkan kepada kata kunci dan ataupun kata tugas tadi.
Didik TV KPM.